ini dipersilakan Tuan Tan Hong Pin Bakri, Yang Berhormat Bakri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua. Bakri minta Menteri Luar Negeri menyatakan langkah-langkah yang diambil oleh Kerajaan Malaysia dalam membantu mangsa di Gaza, Palestin, berikutan sekatan oleh Israel terhadap bekalan keperluan asas seperti elektrik, makanan, air dan gas. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih atas soalan daripada Yang Berhormat. Kerajaan amat prihatin dan gusar dengan pertempuran di Palestin yang kini telah melangkau ke hari ke-6. Ribuan nyawa telah melayang dengan bilangan kecederaan terus meningkat mendadak. Bukan itu sahaja, rakyat Palestin di Gaza kini terpaksa mengharungi kehidupan yang amat perit dan sengsara akibat sekatan menyeluruh dibuat oleh rejim Zionis, termasuk menyekat bekalan asas air, elektrik dan makanan. Malaysia amat kecewa dengan tindakan berat sebelah dalam menangani isu ini. Tak kala pihak Barat dengan sempantas kilat mengambil tindakan dan membantu Kiev dalam mempertahankan diri daripada pencerobohan Moskow, rakyat Palestin terus dipinggir tanpa sebarang pembelaan maupun keadilan. Ini jelas menyimpang dengan prinsip kemanusiaan sejagat serta undang-undang antarabangsa. Kita juga bangga sewaktu satu dunia berganding bahu menghapuskan pemerintahan apartheid di Afrika Selatan. Kenapa pula pentadbir dasar apartheid rejim Israel dibiarkan terus bermaharaja lela meneruskan dasar yang jelas melanggar norma-norma kemanusiaan. Mengambil kira situasi kritikal pada masa ini, Malaysia turut menggesa masyarakat antarabangsa termasuk pertubuhan-pertubuhan antarabangsa untuk segera menyalurkan bantuan kemanusiaan seperti bekalan-bekalan asas dan perubatan. Rejim Israel tidak berhak untuk menyekat saluran bantuan kemanusiaan. Tuan Yang Dipertua, sebagai permulaan, rakyat Malaysia yang ingin menyalurkan adalah mengumpulkan, yang ingin menyalurkan dana dan mengumpulkan dana untuk disalurkan kepada rakyat Palestin. Sumbangan ini boleh disalurkan melalui akaun amanah kemanusiaan rakyat Palestin. Sebagai menunjukkan komitmen daripada pelbagai pihak di Malaysia, kita mulai menerima pelbagai tawaran dan hasrat yang telah disampaikan kepada pihak kementerian, khususnya daripada kalangan-kalangan pertubuhan-pertubuhan sivil dan NGO, dan mereka turut menyatakan hasrat untuk menyampaikan bantuan-bantuan ini kepada rakyat Palestin. Dalam hubungan ini, kerajaan memberi komitmen untuk turut membantu dalam meringankan beban yang dihadapi oleh rakyat Palestin ini. Dan insya-Allah sebentar lagi saya akan menyampaikan bagi pihak rakyat Malaysia sumbangan awal sebanyak RM1 juta untuk bantuan kemanusiaan kepada rakyat Palestin dari dana AAKRP kita. Dan ianya akan disampaikan kepada Tuan Yang Terutama Walid Abu Ali, Duta Besar Palestin ke Malaysia. Dan saya juga
ingin menjemput Yang Berhormat Yang Berhormat Yang Berkepala Yang Berkelapangan untuk turut serta menyertai saya dalam majlis ringkas penyerahan sumbangan di lobi Parlimen selepas ini. Ini secara tidak langsung menunjukkan komitmen berterusan rakyat Malaysia kepada rakyat Palestin dalam apa juga cara dan kaedah yang terbaik untuk meringankan beban mereka. Soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan tersebut. Namun saya lihat mungkin saluran dari segi sumbangan kewangan itu tidak mungkin belum mencukupi di mana ada sokongan ataupun tindakan-tindakan langkah-langkah yang seterusnya, selanjutnya perlu diambil oleh kerajaan. Yang Berhormat Datuk Tuan Yang Dipertua, 5 rakyat Malaysia termasuk seorang wanita bersama ibu dan 3 anaknya kini berada di Tebing Barat yang merupakan zon konflik dalam pertempuran berterusan antara tentera Israel dengan kumpulan Palestin Hamas. Jadi apakah langkah ataupun bantuan dan sokongan yang akan diberikan oleh kerajaan di situ bagi memastikan keselamatan dan kesejahteraan warga Malaysia terutamanya di Tebing Barat? Adakah bantuan atau sokongan diberikan kepada warga Malaysia tersebut sekiranya berlakunya apa-apa kecemasan ataupun krisis di Tebing Barat, dan bagaimanakah kerajaan bekerjasama dengan organisasi antarabangsa ataupun NGO untuk memastikan bahawa bantuan dan sokongan sampai kepada mangsa di Gaza dengan selamat dan cepat? Mohon Menteri untuk memberi penjelasan. Berkaitan keadaan rakyat Malaysia yang berada di sana, Wisma Putra sentiasa mengikuti perkembangan dan juga menyampaikan maklumat-maklumat melalui secara rasmi seperti yang telah dimaklumkan juga dalam kenyataan-kenyataan akhbar dan juga melalui mission-mission kita di luar negara. Ini termasuklah melalui kedutaan kita di Mesir. Kita telah maklumkan tentang keberadaan mereka untuk kita mengetahui di mana mereka berada. Hingga setakat ini boleh ingin saya maklumkan dalam dewan ini, iaitu ada 5 rakyat Malaysia yang berada dalam laporan kita, iaitu pertama seorang ibu dengan 3 orang anak yang memegang pasport Malaysia yang dilaporkan berada dalam kawasan konflik, dan manakala Kedutaan Besar Malaysia juga telah dapat menghubungi seorang doktor iaitu Nurul Ain Latif. Beliau ini berasal daripada Kota Baru dan telah berkahwin dengan warga Palestin, dan keadaan mereka berada di tempat yang selamat. Dan kita juga sedang berusaha untuk melakukan proses evakuasi untuk Dr. Nurul Ain ini, dan sehingga kini kita mendapat kerjasama daripada Kedutaan Filipina untuk mengeluarkan keluarga ini bersama dengan 8 warga Indonesia yang berada di kawasan yang tersebut. Dan kita juga sedang memantau dari segi kedudukan rakyat Malaysia sekiranya ada di kawasan-kawasan yang terbabit. Sehingga setakat ini, seperti yang saya sebutkan tadi, belum ada laporan-laporan lain yang melibatkan kedudukan rakyat Malaysia, melainkan beberapa hari yang lalu ada rombongan melibatkan rakyat Malaysia dan Singapura yang berada di kawasan Baitul Maqdis telah pun dikeluarkan. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Kangah